Saya yakin setiap daripada rakyat Malaysia mempunyai perasaan kesetiaan dan kasih sayang kepada konstitusi Raja-Raja Melayu ini, kerana ianya merupakan sebagai sebuah perpaduan dan identiti, sebahagian identiti negara. Masalah yang dihadapi sebuah negara adalah hasil daripada pentadbiran yang dilakukan oleh kerajaan dan bukan oleh mereka-mereka yang menjadi lambang kesultanan. Ini kita sentiasa. Yang tiada daripada golongan diraja yang terlibat dalam skandal sebesar YCD. Malahan pernyataan yang dikeluarkan oleh majlis Raja-Raja Melayu tempoh hari telah meminta mantan Perdana Menteri untuk memberikan penjelasan mengenai kes penyelewengan Wadi Dewi, tetapi kenyataan dan permohonan ataupun permintaan itu telah pun diabaikan. Negara kita akan dapat ditakbir dengan baik sekiranya pentadbir yang diberikan amanah untuk mentadbir negara memainkan peranan seperti mana yang institusi Raja-Raja Melayu tidak pernah merupakan halangan. Malahan ianya menjadi institusi yang rakyat boleh bertahu kepadanya dalam keadaan-keadaan kita menghadapi krisis seperti mana sekarang. Tak ada sebab mana-mana kalangan rakyat kita untuk memperkaitkan kewajaran wujudnya institusi Kesultanan Melayu dan Duli Yang Maha Mulia yang terhormat. Saya menyeru rakyat supaya tidak mengindahkan golongan yang ingin bermain dengan api, yang berusaha untuk menyebarkan dakwah dan fitnah yang mengatakan bahawa kerajaan yang sedia ada ingin memansuhkan institusi Raja-Raja Melayu dan menjadikan negara Malaysia ini negara republik. Itu merupakan dakwah dan fitnah politik songsang yang dilakukan oleh golongan yang terdesak yang tidak ada isu selain daripada untuk menakut-nakutkan